أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين اللهم صل على محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله. Sekali lagi puji kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang Allah Taala beri kekuatan bagi kita boleh patuh dan taat kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita patuh dan taat kepada Allah Taala lebih pada kita kebun lagi. Lebih pada kita nego lagi, lebih pada kita kerja lagi. Karena hak ni Allah Taala nak timbang dari kiamat. Satu hadis daripada Anas bin Malik radhiyallahu taala anhu. Dia kata sa'altu Nabi sallallahu alaihi wasallam an yashfa' li yaumil qiyamah. Anas bin Malik ni dia minta dengan Nabi suruh Nabi syafaat dia. Suruh Nabi tolong dia lah, kata Munah dah. Suruh Nabi syafaat dia dah kiamat. Faqala ana fa'ilun, Nabi kata tak apa, Nabi nak tolong. Nabi nak usaha tolong. Nabi nak tolong. Kemudian jadi Anas tadi dalam hadis ni ya, Anas kata faqultu ya Rasulullah fa inna atlubuka, pada nak jumpa mana dengan Nabi kiamat. Nabi lagi manusia begitu banyak mula pada Nabi Ahdain dengan siapa kiamat ni bukan sikit lah. Nak jumpa mana? Kalau kita dengan Nabi tak boleh jumpa kedok. Tu setara Anas bin Malik ni. Anas bin Malik ni orang yang duduk sekali dengan Nabi 10 tahun duduk khidmat kepada Nabi. Orang rapat dengan Nabi lah. Orang duduk tolong Nabi, orang duduk khidmat kepada Nabi. Nabi kata, tak apalah saya nak tolong. Anak kata pas nak jumpa mana? Ini orang rapat dengan Nabi. Kita taklah boleh jumpa kedok lah. Maka Nabi kata, faqala utlubni awal ma tatlubni inda surat. Tak apa kita jumpa di tepi, di surat tempat nak lakuh pergi kepada syurga ataupun jatuh dalam neraka. Tempat bahaya lakuh ni Nabi. Nabi kata tempat Nabi duduk cirak-ciraknya pala surat tadi. Duduk depan sirat. Tak apa boleh jumpa situ. Kan Nabi duduk kelih umat dia. Sore-sore Nabi duduk kelih. Nabi kata salim, salim, selamat, selamat, selamat. Nabi lepas pergi pada syurga Allah Ta'ala. Jumpa sini dia tak. Fakultu fa'ilan alqaka ala surat. Anak takut juga. Ngawi ramah ni. Takutnya tak jumpa. Pakal tak jumpa situ Rasulullah. Qala fatlubni indal mizan, tak apa kami duduk di tempat nimbai amalan. Tempat berat belaka ni. Orang panggil kalau nak pergi Malaysia kot tempat berat-berat belaka ni. Tempat nak lakuh pergi pala retak tu, tempat nak kelih bek ni. Kalau rumah sapi, mizan nak timbak. Dan nak timbak amalan kita, Nabi duduk situ, Nabi duduk perhati kelih. Tempat duk tolong nak timbak amalan tu, Nabi nak tolong umat dia. Qultu fa in lam alqaka indal mizan, patutkah tak jumpa Rasulullah di mizan? Anak pun takut. Kita yang berasa senang nak pergi, kita mimpi syurga lalu dah. Mimpi-mimpi dengan bidadari lalu dah. Pada tengah jalan orang nak pergi ni bukan main. Nabi duduk using gobal dulu. Pada kalau kita tak jumpa di mizan Rasulullah, qala fatlubni indal hawd, tapi Nabi duduk di kolam dia. Kolam tempat nak minum. Kolam ni bukan tamadah ni. Kolam ni orang boleh minum tak akan dagar. Dahi kiamat tadi. Fa inilah ukhti hadhihi thalath mawatin. Kan Nabi kata Nabi cerak-cerak ada sini tempat tiga tempat ni. Dan tempat we minum pada umat Nabi, minum air tadi kerana air ni penting. Kerana air ni kalau minum dah tak dagu. Patu tempat nak nimbai amalan kerana tempat ni sangat bahaya nak menentukan syurga neraka. Patu nak nak lakuh retak surat. Tempat ni bahaya juga ni. Nabi kata Nabi ada tempat tiga-tiga tempat ni. Siapa tanya tu? Anas bin Malik. Allahu Akbar. Pak berat-berat lakon ni. Pasal telah hari ni. Salah satu daripada akidah ahli sunnah wal jamaah. Adanya mizan di hari kiamat.
Dan mizan ni, tempat nimel ni, lepas pada hisab dah, lepas pada Allah Ta'ala cek 1, 2, 3, 4, 5 amalan baik, amalan jahat, baru boleh timbel. Nah, lagi wa nadu'al mawazina bil qist, wa nadu'al mawazina al qist li yaumil qiyamah fala tuzlamu nafsun syai'a. Hari kiamat ni Allah Ta'ala letak nimel. Nah, nimel ni tak akan zalim walaupun sikit. Wa in kana mithqala habatin min khardalin atayna biha wa kafa bina hasibin. Kalau lah benar tu berat sehalah-halah benar pun, Allah Ta'ala cokih mari letak dalam mizan lagi. Sama ada benda kecil, benda besar, benda halus, benda nipih, Allah Ta'ala akak mari letak dalam mizan. Tepat nak nimbai kita hari kiamat. Ha. Jadi dalam hadis ni, ternyata bahawasanya timengi ni Allah Ta'ala nak timbai amalan kita ni lebih, lebih orang panggil lebih betul daripada nimemah. Kita tak nimemah ni tak ada dah. Dia bubuh dalam cermin. Dia takut tak ada hangin. Mari hangin sikit jadi berat dah. Nimemah dia timengi amalan kita ni lebih berat, lebih molek, lebih betul daripada nimemah lagi. Nah, tak serupa kita nimem buah kelapa sawit lebih so 2 3 tak awak kira. Nah, setengah 2 kilo 4 kilo tak awak kira benda tu. Kenapa? Karena mata timbes sendiri pun betul tak betul mana dah. Nah, ambil buahlah keberatlah panggil. Dah tapi hok ni cerak. Nah, betul. Ah, pasal itulah. Dia kata nah. Yudul mizan yaumil qiyamah. Allah Taala peletak timengi hari kiamat ni. Lawuzina fihi as-samawati wal ard lawusi'at. Kalau letak langit bumi tu masuk dalam nimbe dia. Allah. Nah. Besarnya nimbe tadi kalau bubuh langit bumi boleh masuk dalam lepak nak timbe. Mata nimbe dia tadi. Nah. Angle. Mana kalau kita amal banyak tak ada apa boleh timbe. Hak sikit punya jadi. Hak sikit. Nah, napok leh. Nah. Lepas tu fataqulul malaika, malaikat tanya Allah Ta'ala, ya Rab, liman yadhinu hadha, timening nak timbe siapa? Nah, nampak susah sangat ni. Malaikat tanya, malaikat pun berasa pelik. Nah, fayaqulu ta'ala liman syi'tu min khalqi. Tu yang kata bagi hamba yang Allah Ta'ala dia kena pada apa hamba Allah Ta'ala. Nah, ha, ni timbe hok kita nak kena timbe setiap orang kena timbe belako. Nah, apa satu dalam hadis ni? Nah. Ulama ada khilaf kata hok kita nak timbe tu amalan hok kita kerja atas dunia ni ko ko lagu mano. Pendapat pertama dia kata amalan hok kita buat. Amalan hok kita buat atas dunia ni Allah Taala wak jadi rupa parah, wak jadi tubuh satu tubuh satu benda geletak dalam timbe tadi. Amalan jahat berupa pesa tubuh, amalan baik berupa pesa tubuh Allah Ta'ala letak atas nimbe tadi. Nah, dalilnya ma yudha'u fil mizan yawm al-qiyamah syai' athqal min husnil khuluq. Tidak ada benda yang lebih berat di dalam neraca hari kiamat lebih daripada perangai comel kita. Kita perangai molek ni adalah amalan yang paling berat di dalam nimbe. Kita nak timbel dia ada benda-benda pesan berat ke? Kita bubuh dia tu berat. Gapo husnul khuluq. Perangai kita comel. Pasal tu kata ulama ialah amalan kita Allah Taala buat jadi rupa patut bubuh dalam nimbe. Satu. Yang kedua pula, pendapat yang kedua ialah orang sendiri. Kita sendiri Allah Taala letak nimbe. Nah, Allah Taala letak atas nimbe tadi. Nah, kerana ada satu hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, tapi dia timbel itu mengikut amal ime dia. Kalau ime dia kuat berat, kalau ime dia nipih ya ini dia tak kira tubuh dah hari kiamat hari nimbel. Nah, tak sedut 150 kilo kita tak jadi harga tu. Nah, tak jadi harga. Mana dalil? Nah, satu hadis Nabi, innahu la ya'ti ar-rajulu al-'azimu as-saminu. Hari kiamat ni ada seorang lelaki gemuk,
lemak saja dia tu. Nah, tubuh tu lemak saja, makan belako. Nah. Patu faqala wallazi nafsi bi yadi lauma athqal fil mizan min ahad. Hadirin. Yaum al-qiyamah la yazinu 'indallahi janahu janaha ba'udah. Jadi orang ni ni tubuh sahaja tapi amalan ni. Nah. Fala nuqimu lahum yaumal qiyamati wazna. Hari kiamat ni tubuh sah tak ada amalan, imej tak ada. Bo mari timbang jadi serupa kapah. Tak ada harga. Nah. Kita jual kelapa, jual kelapa sawit. Bubuh tanda dia tak ada harga tanda. Nah. Nah, kena buah-buah. Ataupun buah kelapa apa? Buah daun dia tak jadi juga. Pelepoh dia tak jadi juga. Berat saja. Hari kiamat sebab tu Allah Ta'ala tak kira kita berat tak berat. Dia kira di segi amalan kita kemah tak kemah. Hak tu nak timbang sungguh. Eh? Nah. Dan dalil selaginya Abdullah ibn Mas'ud. Abdullah ibn Mas'ud dia kaki dia panggil kaki ni kaki dia poh apa? Kaki dia nipih lah panggil. Kaki halus. Apa? Betih dia ni betih halus. Lepas tu bawa mari angin ni nampak betih dia para sahabat pakai duk ngilah. Nah, aku panggil betih ke apa bilang? Koceh. Nah. Nabi tanya mimma tantahkun musuka gapo? Fa awak suka gapo? Faqalu ya Nabi Allah min riqqati saqaih daripada dia kata oleh kerana nampak kaki koceh duk oh suka sahabat. Faqala wallazi nafsi biyadih. Nabi kata demi Allah Taala, lahumma athqalu fil mizan min ahad. Dua kaki koceh ni lebih berat daripada okal dengan fu'amu di sisi penimbang. Dua kaki hak nipih ni kalau timbang di hari kiamat lebih berat daripada fu'amu lagi. Ha. Kenapa? Kerana kaki koceh tak ni duk bangun kiamat lain pada waktu malam. Kita ni kalau ambil sepohor tu makan sore tak habis. Kalau pohor kita ni ngabitih besarnya. Tapi jadi berat nak bangun pada waktu malam. Nah, nak semayang subuh tu jadi berat. Ini tak ada harga. Allah Ta'ala tak kira tubuh di sini. Nah, tapi kalau kaki kocek sekalipun bangun semayang amalnya dia comel tak apa. Dia jadi berat. Nah, di sisi Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Dua. Maknanya tubuh kita sendiri Allah Ta'ala timbang. Lepas tu gapo hak jadi harga? Ini duduk dalam hati tadi. Yang ketiga pula kata ulama Allah Ta'ala timbang ni ialah surat catatan kita. Setiap orang ni ada surat catatan berlaku. Supaya dengan kita guna telefon tadi. Kalau kita tak telefon kita kecek tadi tu bing sebulan tadi habis berapa 2000 kok kita kecek luar negeri misalnya. Tu bing berapa saat, berapa minit. Hak ni Allah Taala catat lebih pada tu lagi lagi. Nah, kerana satu hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah, di hari kiamat ni Allah Taala waktu bing buka kita 99 sijillah. 99 surat catatan setiap orang. 99 surat catatan. Kullu sijillin maddal basar. Panjang sosok kita Allah Taala tulis amalan kita, mata memandang kita. Pas 99. Sosok tu sejauh mata memandang kita. Sutih kita. Panak aja setengah warna kita. Al-Quran 30 juzuk tak ada tu baca tak habis dah kita. Nah. Kalau ni amalan kita sosok sepanjang mata memandai. Saya pernah mengaji dengan Tok Guru Mesir. Lepas dia kata, fu'am awak nampak tak matahari? Kata nampak. Lepas kalau amalan so kita sepanjang matahari lagu mana? Pesawat mana? Luah mana dia kata. So mata memandai ni Allah Ta'ala nak kira banyak mana tak tahu lah. Kalau matahari di atas palau kita jauh, nampak lagi kita. Nah. 499. Allah Ta'ala ambil ni. Ambil ni letak dia datang. Neraca. Allah Ta'ala kata antum kiru min hadha syai'ah. Munak patisik kau amalan aku duduk depan ni. Dia orang melekat duduk tulis. Nah. Qala la ya Rab. Nah. For itu kata da ya Rab. Nah. Maka. Seorang lelaki tadi. Falaka uzrun au hasanatun. Tu yang tanya kata mu ada keuzuran kau. Munak ayat gapo. Nah, dengan kita Allah Ta'ala nak timbang ni ataupun ada amalan kau
Fabuhita rajul faqala ya rab. Seorang lelaki kata terkejut boleh kita dia panjang doa, banyak doa tadi. Dah doa tu ada. Fayaqulu bala innalaka indana hasanah wahidah. Tuhan kata daripada senarai kita 99 tadi amal yang membuat atas dunia ada soal. Nah, hadis Nabi ada soal dia buat amal. Nah, kali tak ada buat gap boleh. Nah. La zulma alayka al-yawm. Tuhan kata hari ini tak ada kena zalim. Nah. Fayukhraj lahu bataqatan fiha ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Lepas tu dia ada surat so lagi ni kelimah la ilaha illallah muhammad rasulullah. Jadi dia ngucap pak son ni pas tak ada wak hak amal lain. Ada hak ni so eh. Semayang pun dok, poso pun dok. Ada son ni. Fayaqulu ahdiruhu faqala ya rab ma hadhil bataqah ma hadhi sijillah. Dia pun tanya gapo. Gapo kau amal lain dia hak so ni dengan kitab 99 ni. Fayaqulu innaka la tuzlam. Tu kata mu tak ada kena zalim hari ni. Fatuda'u sijillat fi kiffatin wa bataqat fi kiffah. Di antara dua neraca tadi Allah Ta'ala letak surat catatan, lepas tu dia letak kalimah la ilaha illallah. Fatashat sijillat wa thaqulat bataqah. Berat sebelah kalimah la ilaha illallah dan amalan yang jahat 99 tu jadi ringan. Qala wa la yuthqal ma'al ismillahi syai'. Nah, wa la yuthqal ma'a ismillahi syai'un. Tak ada benar yang nak lebih berat daripada nama Allah Ta'ala. Walaupun amalan dia jahat setara mana sekalipun, tapi dia ada kalimah la ilaha illallah, dia pegang sungguh ni. Apabila nama ada nama Allah Ta'ala, nama Allah Ta'ala dia tak ingin. Dia berat apabila kita timbah. Nah, apa satu kita. Tapi jangan kita tiru hak ni lah. Nah, nak mengucap saja ikut nak minum belakang tu. Dan mengucap tak semayah, tak gapo, tak boleh lah. Tapi nak kata Allah Ta'ala tolong dia ni dengan sebab ada kalimah la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Nah, berat buat mari ni jadi berat hari kiamat. Hak lain tu ringan berlaku amalan hak jahat dia. Pas satu hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam kalimatani khafifatan 'ala lisan. Dua kalimah ringan yang kita nak sebut dengan lidah kita. Saqilatan fil mizan, tapi berat Allah Ta'ala timbang berat. Nah, habibatan ila ar-rahman, tu hak kene pula tu. Subhanallah wa bihamdih subhanallahil azim. Padahal ni kita sari-sari duk guna. Kita gomoh berat halus ni. Benar ringan tapi berat. Nah, kalimatan khafifatan ya ini subhanallah wa bihamdih subhanallahil azim. Dua kalimah subhanallah wa bihamdih subhanallahil azim. Kita tak sebut benda ni time nak lain lakon ni. Nah, hari-hari yang kita benar berat biasa ni tak ada nak sebut mana. Nah, dua kalimah yang ringan dengan lidah kita ringan tapi berat di mizan, patut Tuhan kasih. Subhanallah wa bihamdih subhanallahil azim. Wilkat mulut. Nah, amalan ni kenapa? Kerana dia berat. Gitu timbe pak hari kiamat ni berat amalan ni pesek. Amalan pesek ni. Kita takut dia berat muka lain. Nah, mulut kita ni nah tak kena kita gi ambil duk gi guna kalimah benda tak ada faedah. Nah, tak ada kata banyak subhanallah wa bihamdih subhanallahil azim. Fasatulah satu hadis yang terakhir saya nak baca pagi ni. Dan benda yang paling berat juga di sisi Allah Ta'ala, satu hadis Nabi, man ihtabasa farasan fi sabilillah. Siapa pegang satu kuda untuk nak guna di jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala, imanan billah wa tasdiqan biwa'dih, kerana dia berimeh pada Allah Ta'ala dan kerana dia yakin janji Allah Ta'ala tadi. Dan tu yang kata Nabi kata kuda yang dia pera tadi benda yang duduk dalam perut dia, najih dia, kecing dia, jadi amal yang baik di sisi Allah Ta'ala dari kiamat. Nah, binatang yang kita pera tadi, najis-najis yang tubik ni, kalau kita niat molek, jadi amalan hari kiamat. Boleh timbang. Supaya tu mutuh kita ke gapo, kalau kita buat niat fi sabilillah, kereta kita fi sabilillah, tak kurang daripada kuda saat ni. Nah, kereta kita, mutuh kita, niat fi sabilillah. Nak buat hak di jalan Allah Ta'ala, jadi mudah. Setengah-setengah kereta ni buku di rumah, kucing kecil tu mampu kucing. Nah,
Wak dia jalan Allah Ta'ala, benda tak ugi. Nah, minyak tu ubik setitik, pecah henje, pecah hejulah. Nah, orang ni dia jadi amalan molek dia kiamat. Nah, kadang-kadang kita jalan kaki rumah jauh, saya kau mutu nak mari tak boleh. Tak boleh pergi semaya waktu ujian, kenapa kereta duduk dalam basan waktu ubik tak boleh. Apa mana fisabilillah. Para sahabat dia ada kuda, ada gapo untuk guna masa tu dah. Nah, itulah lebih kurang pada waktu pagi ni. Nah, insyaAllah kita doa kepada Allah Ta'ala kita boleh timbang amalan tu. Di hari kiamat jadi berat benar comel. Nah, takut berat benar uduh. Dan sekolah telah subhanallah bihamdik. Asyadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.